Hai guys, welcome back to my channel, my Fugly baking show. Aku Pak So ini aku nak buat resipi simple je. Aku buat pineapple meringue pop. Dia just meringue cookie tapi flavor nenas, bentuk pun macam nenas. And resipi ni memang simple gila, memang senang gila. Bahan ni pun just 2-3 bahan je. And senang gila nak dapat benda ni. Macam sebelum ni aku ada buat meringue cookie tapi dia bentuk macam unicorn horn, yang tanduk unicorn tu. Tapi yang tu tak berapa nak cantik. Tapi kalau korang boleh tengok, aku letak link kat bawah, so korang pun boleh tengok and boleh komen macam mana buruk dia unicorn horn tu. Tapi kali ni aku buat agak cantik sikit lah. Pada aku lah dia agak cantik sikit, agak menjadi. So korang tengok video ni sampai habis. So aku nak cakap banyak, jom kita start baking. So ni adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat pineapple meringue pop ni. Bahan dia sikit je, so kita tengok bahan dia satu persatu. First korang perlukan telur, tapi yang telur ni korang perlu egg white je, yang warna kuning ni tak payah. Lepas tu korang perlukan gula, yang ni just gula putih je. Garam, yang ni korang perlukan secubit. Vanilla extract, cream of tartar. Yang cream of tartar ni just nama je cream, tapi dia powder macam ni. Lepas tu korang perlukan pineapple extract, yang nenas extract macam ni. Lepas tu korang perlukan gel food coloring warna kuning dan juga warna hijau. Yang ni prefer guna gel, bukan water base. Water base nanti dia jadi kelat kalau guna banyak. Lepas tu korang perlukan paper straw macam ni. Yang ni aku dapatkan dekat DIY. Lepas tu korang perlukan piping bag, 2 helai je macam ni. Lepas tu korang perlukan nozzle. Yang ni nozzle depan ni yang nipis dan ni yang tirus macam ni. Yang ni aku nak buat guna untuk daun dia. Lepas tu korang perlukan yang berbunga-bunga macam ni, dia tajam kan. Yang ni untuk buat nenas dia pula, yang warna orange tu. Ok, sekarang kita dah boleh start campurkan semua bahan-bahan ni. Ok, first korang perlu asingkan egg white ni dekat dalam satu big bowl macam ni. So aku just asingkan guna kulit telur macam ni je lah. Lepas korang dah siap asingkan macam ni, korang dah boleh campurkan kau punya gula. Yang gula ni korang tuang je semua. Lepas korang dah tuang gula semua macam ni, korang kena guna electric mixer macam ni. Aku syorkan korang guna electric mixer, jangan guna wire wheel. Sebab benda ni nak whisk dia lama gila, so kena guna electric mixer macam ni lah. So lepas tu korang kena whiskkan gula ni sampai dia betul-betul cair and sebati kat dalam telur ni. So korang perlu whisk ni dalam masa 3 minit sampai gula tu dah cair lah. So bila gula tu dah larut, korang kena masukkan cream of tartar. Lepas dah masukkan, kau perlu whisk dia. Yang ni kau perlu whisk sampai dia betul-betul jadi meringue. Sampai dia betul-betul likat and pekat macam tu. Dia ambil masa dalam 10 hingga 15 minit macam tu. So kau akan dapat meringue macam ni, yang jadi stiff peak. Bila kau terbalikkan bowl, dia takkan jatuh. Lepas tu kau dah boleh masukkan garam. Yang ni garam ni kau masukkan secubit je, and kau perlu masukkan vanilla extract. Lepas kau dah masukkan, kau kena whisk sampai dia betul-betul sebati. Bila dah sebati macam ni, korang boleh dividekan dia dekat 2 bowl. Untuk yang satu bowl ni aku bagikan macam 75% lah, sebab yang ni kita nak campurkan dia dengan warna kuning untuk jadikan yang nenas yang bulat tu. Lepas tu lagi 25% ni untuk buat dia punya yang daun tu, yang untuk warna hijau tu. Lepas dah divide, korang just perlu dye je lah. Korang masukkan 1 hingga 2 drop, lepas tu korang kena fold dia slow. Last sekali, lepas korang dah siap dye, korang perlu masukkan pineapple extract pula kat dalam meringue ni. Yang ni aku tertinggal sebenarnya, patut korang perlu masukkan ni time masukkan dengan vanilla extract tu. Lepas korang dah fold sampai sebati, korang dah boleh transferkan kat dalam korang punya piping bag. Untuk hujung piping bag ni, korang perlu letakkan nozzle. Yang nipis ni kau letak untuk yang warna hijau, yang ada bunga-bunga ni untuk letak warna kuning ni. Lepas tu akan jadi macam ni. Untuk pipe dia, korang perlukan sediakan tray macam ni dengan parchment paper. Untuk lekatkan parchment paper ni, aku just guna meringue ni sikit, lepas tu korang lekatkan je. Lepas jadi macam ni, korang dah boleh start pipe. First, korang perlu keluarkan paper straw ni letak kat atas tray. So untuk elakkan paper straw daripada bergerak-gerak, korang perlu pipe sikit dekat paper straw ni, dekat kat parchment paper ni lah. Korang just perlu pipe sikit je untuk buat dia punya hole. So bila dah jadi macam ni, korang dah boleh start pipe. So untuk pipe dia simple je. First, korang perlu buat bentuk oval macam ni. Lepas tu korang perlu penuhkan dia pula. Lepas dah jadi macam ni, korang perlu buat dia punya daun pula. Yang daun ni simple gila je, korang perlu buat tarik macam ni je. Bila dah siap macam ni, korang perlu repeat step tadi tu untuk buat lagi satu.
Lepas dah siap macam ni, korang dah boleh bakar meringue korang ni. Bakar selama 1 jam. Suhu dia 120 darjah Celsius. Lepas tu korang biarkan sejuk sebelum korang cabut daripada parchment paper ni. So ini ada pineapple meringue pop. Serius, resepi ni memang senang gila, simple, memang korang boleh buat punya. Bahan dia pun ada 2-3 bahan je. Lepas tu untuk resepi ni korang akan dapat 6 pineapple meringue pop macam ni. Okay guys, thanks for watching sampai sini video kali ini. Jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video-video baru. Untuk gambar-gambar tu semua kau post kat IG, FB, Twitter dan juga kat Tumblr. So kalau ada apa-apa idea kau boleh komen kat bawah macam kau nak aku buat daripada movie ni, daripada cerita ni, daripada anime ni. Kau komen je, kau bagi je idea. Kalau kau nak request pun boleh juga. So untuk korang yang boleh tengok judukan horn tu, yang meringue tu juga, aku letak link kat bawah. So korang boleh tengok juga kalau korang tak nak buat yang flavor Nenas ni lah. Untuk korang yang ada buat pineapple meringue pop ni, kalau korang boleh post kat IG and tag aku, and aku akan share and like. Sebab korang buat ni pun lagi cantik daripada aku and korang patut tunjukkan. So tu je lah. Until next video. Bye.